Gaji dan upah bulanan rakyat Malaysia pada 2022 secara puratanya telah meningkat sebanyak 5.8% kepada RM3,212 berbanding RM3,037 pada 2021. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzim Mahidin berkata langkah kerajaan menaikkan paras gaji minimum kepada RM1,500 telah meningkatkan paras gaji dan upah secara keseluruhannya. Pendengah gaji dan upah bulanan juga menyaksikan peningkatan iaitu sebanyak 7.7% kepada RM2,424 berbanding RM2,250 pada 2021. Bagi situasi gaji dan upah mengikut strata pula, kawasan bandar merekodkan peningkatan kepada RM3,351 manakala RM2,393 bagi kawasan luar bandar. Sementara itu, Putrajaya merekodkan purata gaji dan upah bulanan tertinggi iaitu pada RM4,666. Empat negeri lain, Kuala Lumpur, Selangor, Pulau Pinang dan Labuan juga melebihi paras purata nasional pada RM3,212.